Eh, kereta depan VKQ. Boleh bagi laluan tak? Makluman awal kejadian sebuah kereta jenis Toyota Camry dengan nombor pendaftaran VKQ8538 didapati telah menghalang dengan tidak memberi laluan kepada ambulans yang dalam kecemasan. Dalam kejadian jam 5 petang Khamis itu, beberapa klip video tular memaparkan sebuah kereta jenis Toyota tidak memberikan laluan kepada sebuah ambulans yang sedang membawa pesakit di lebuh raya MRR2. Meskipun sudah memasang siren serta membunyikan horn beberapa kali, kenderaan tersebut dilihat terus memandu di laluan kanan tanpa menghiraukan ambulans yang dalam kecemasan. Berikut adalah rakaman yang tular. Kereta depan VKQ. Boleh bagi laluan tak?